Hai Firman. Hai. Okay, so hari ni kita nak main soalan pangkas. Okay. Alright, soalan pangkas bersama Firman. Okay, perempuan berambut panjang atau berambut pendek? Panjang. Tinggi lampai atau rendah cute-cute? Sederhana, tinggi lampai. Ramping selip, melip atau cabi? Ramping. Comel atau hot? Hot. Petang berkata-kata atau pendiam? Yang petang berkata-kata. Petang berkata-kata. Berkasut tinggi atau pakai sneakers? Pakai sneakers. Sangat feminin atau tomboy-tomboy sikit? Tomboy-tomboy sikit. Tomboy-tomboy sikit, eh? Okay. Pandai masak, pandai masak makanan western atau masakan Melayu? Masakan Melayu. Masakan Melayu. Yang suka shopping atau yang suka pergi holiday? Suka holiday, ya. Holiday, okey. Dikenali ramai atau biasa-biasa saja? Biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja.